masih darurat di Sarawak, di Istihar yang di Putuan Agong, elak penularan COVID-19 jadi serius. Pemberian vaksin secara hadir terus di Lembah Kelang bermula 2 Ogos di PPV terpilih. Salam sejahtera. Berita wilayah 31 Julai 2021 bersama saya Khairul Azwan Alba. Kami bawakan berita dari wilayah utara, selatan, timur dan barat. Juga akan berita langsung dari Sabah, Sarawak dan Kedah. Fokus hari ini sambutan Hari Pahlawan Jasa Perwira Negara di Kedang, pengorbanan di Sanjung Tinggi. Setiap bersama Berita Wilayah. Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilashah berkenan mengisytiharkan proklamasi darurat Sarawak bermula Isnin Hingi hingga 2 Februari tahun depan. Sekaligus menggantung pilihan raya negeri daripada diadakan dalam tempoh berkenaan. Dalam satu warta Kerajaan Persekutuan bertarikh 30 Julai, Seri Paduka Baginda bertitah darurat besar iaitu wabak COVID-19 yang sedang berlaku telah menyebabkan keselamatan kehidupan ekonomi dan ketenteraman awam terancam. Seri Paduka Baginda bertitah mengeluarkan proklamasi darurat ini mengikut fasal kurungan 1 perkara 150 Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan bahawa dalam keadaan yang tersebut, Baginda boleh mengeluarkan suatu proklamasi darurat untuk menggantung pilihan raya umum ke Dewan Undangan Negeri untuk menghalang daripada terus merebaknya wabak COVID-19 jika pilihan raya umum diadakan. Menurut Fasal Kurungan 3 Perkara 21 Perlembagaan Negeri Sarawak, Dewan Undangan Negeri DUN itu sepatutnya terbubar pada 7 Jun lepas namun Fasal Berkenaan tidak mempunyai kuasa menurut Perenggan 15 Kurungan 1 Kurungan A Ordinan Darurat Kurungan Kuasa-Kuasa Perlu 2021 yang menggantung pembubaran DUN itu. Warta Kerajaan Persekutuan ini menyebut ordinan berkenaan akan terhenti berkuat kuasa pada 2 Ogos menurut proklamasi darurat yang dikeluarkan pada 11 Januari di mana PRN Sarawak dikehendaki diadakan dalam 60 hari dari 2 Ogos mengikut fasal kurungan 4 perkara 21 perlembagaan negeri Sarawak Warta Kerajaan Persekutuan yang dikeluarkan di Istana Abdul Aziz di Indra Mahkota Kuantan Pahang itu turut menyatakan perkara itu akan dibentangkan di Parlimen menurut Fasal Kurungan 3 Perkara 150 Perlembagaan Persekutuan. Dalam pada itu, proklamasi darurat bagi seluruh Sarawak berkenaan perlu diisytiharkan untuk menangguhkan pilihan raya negeri PRN bagi mengelak penularan COVID-19 menjadi lebih serius. Kenyataan Pejabat Perdana Menteri memaklumkan dengan proklamasi darurat itu, PRN Sarawak tidak akan diadakan sepanjang tempoh darurat berkuat kuasa kecuali jika darurat ditamatkan lebih awal. Jemaah Menteri dalam mesyuarat pada 21 Julai lepas bersetuju untuk menasihati yang dipertuan agung agar memperkenankan proklamasi darurat seluruh Sarawak setelah darurat yang berkuat kuasa sekarang berakhir pada 1 Ogos. Sumbangan itu yang di-Pertuan Agong setelah berunding dengan Kerajaan Sarawak telah memperkenankan proklamasi darurat bagi seluruh Sarawak yang mula berkuat kuasa pada 2 Ogos hingga 2 Februari 2022. Perkembangan lanjut mengenai proklamasi darurat Sarawak ini menerusi langsung dari bumi kenyalang seketika nanti. Baik, sesungguhnya jerih perih para pejuang tanah air seketika dahulu dan masa kini adalah demi negara Malaysia yang berdaulat. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandaria mezahirkan setinggi-tinggi penghargaan kepada seluruh keluarga para pahlawan dan perwira yang terkorban semasa bertugas dan melindungi kedaulatan serta keselamatan negara. Seri Paduka Baginda berdua bertitah mezahirkan ucapan Selamat Hari Pahlawan kepada seluruh warga ATM dan PDRM. Istana Negara menerusi laman Facebook rasmi memaklumkan Sri Paduka Baginda berdua turut menzahirkan penghargaan kepada para perwira ATM dan PDRM khususnya yang bertugas di barisan hadapan atas pengorbanan tanpa mengira masa serta penat lelah dalam membantu memerangi penularan wabak COVID-19. Sultan Abdullah bertitah selaku Ketua Utama Negara dan Pemerintah Tertinggi ATM, Seri Paduka amat menyanjung tinggi dan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan atas jasa, hebat bakti dan pengorbanan yang dicurahkan pahlawan dalam melindungi kedaulatan dan keselamatan tanah air tercinta. Seri Paduka Baginda berdua turut mendoakan para pejuang yang terkorban semoga roh mereka dicucuri rahmat. Tarikh 31 Julai setiap tahun diisytihar sebagai Hari Pahlawan sempena tamatnya darurat menentang komunis pada 1960. Sementara itu, Perdana Menteri turut menzahirkan ucapan Selamat Hari Pahlawan kepada seluruh warga ATM dan PDRM atas khidmat bakti yang dicurahkan dalam menjaga keamanan dan kedaulatan negara. Dalam kenyataan di Facebook rasminya, Tan Sri Muhyiddin Yassin menzahirkan penghargaan kepada para perwira khususnya yang bertugas di barisan hadapan atas pengorbanan tanpa mengira masa serta penat lelah dalam membantu memerangi penularan wabak COVID-19. Ini membuktikan kesungguhan mereka dalam mempertaruhkan nyawa demi melindungi rakyat Malaysia sehingga ada di antara mereka turut dijangkiti dan kehilangan nyawa. Hari Pahlawan yang disambut setiap 31 Julai bertujuan memperingati perjuangan perwira negara dalam mempertahankan kemakmuran dan kedaulatan Malaysia. Sebenar sambutannya hari ini, kami menyelusuri kisah perjuangan salah seorang pahlawan negara bersama wartawan Noralia Ramli. Major General Besara Datuk Tengku Ahmad Nur Tuan Cik mula berkhidmat dalam pasukan tentera pada tahun 1978. Langkah pertama beliau menyertai Regimen Askar Wataniah sebelum ditauliahkan dalam Batalion ke-18 Pasukan Regimen Askar Melayu Diraja RAMD. Mengikuti siri latihan dari pegawai kadet hingga ditauliahkan sebagai leftenan muda, dari situ timbul minat untuk menjadi tentera dan memimpin anggota. Kewibawaan dan tanggungjawab terserlah apabila diamanahkan untuk mengetuai platun dalam hampir keseluruhan operasi mempertahankan tanah air daripada serangan komunis di seluruh negara. Pengalaman dan cabaran selama 41 tahun berkhidmat sebagai anggota RAMD masih segar dalam ingatan segala kisah suka duka diimbau terperinci Sampai sekarang tidak berlupa apabila kita memimpin anggota dan bersama-sama oh, mengharungi baik maun dalam apa juga keadaan sekalipun di mana kita dapat menilai apakah arti seorang tentera berada di dalam satu kelompok hanya antar kita saja. Contohnya, apabila berlakunya pertempuran, apabila berlakunya kecenderaan, tidak ada lagi orang yang nak nak nak, nak membantu hanya antara kawan-kawan anggota kita. Berani erti hidup, takut erti mati. Kata-kata hikmat ini sering dilaungkan beliau kepada anggota 10 Brigade dalam Ops Daulat Lahad Datu suatu masa dahulu. Segalanya bagi menepis kegentaran anggota kerana terpedaya dengan maklumat tidak benar mengenai musuh yang dikatakan kebal. Malah antara tugasan yang paling mencabar ketika berdepan operasi gubir. Serangan bertubi-tubi bukan sahaja di darat, juga dari udara. Pertumpuran boleh dikatakan berkali-kali. Aku dengan tambakan ledakan etaleri, dengan tambakan daripada gunship, elwek semasa kese itu dengan ekstrak daripada tebuan bombing daripada udara bermakna suasana itu memerlukan satu jiwa yang tinggi untuk hidup dalam keadaan itu bersama-sama anggota dipimpin. Menceritakan pengalaman sewaktu berdepan komunis, beliau pernah terkena tembakan pada bahagian perut. Namun, bersyukur kerana tidak mengalami kecederaan kerana hanya terkena pada jaket yang dipakai dan ditembak apa semua tu saya saya nampak uh, apa ni uh, musuh tu dia memakai seluar dia ada seluar celoreng dan baju dia warna koko dia datang nak ambil senjata saya dia ingat saya dah kena dia datang nak ambil dia datang dengan bawa senjata apabila saya dalam keadaan kelam kabur dia kan? datang kelam ni saya tengok datang ni siapa bangun tembak Kini, penugasan tentera lebih mencabar berhadapan dengan musuh yang kabur berbeza pada zaman beliau hanya berdepan ancaman komunis. Keharmonian dan keamanan hari ini bukan mudah untuk dikecapi. Justru, hayatilah dan hargailah pengorbanan pejuang kita yang terdahulu yang mempertahankan kedaulatan negara. Selamat Hari Pahlawan kepada semua wira negara. Noala Ramli, ATM. Kerajaan Sarawak beri sokongan penuh ke atas proklamasi darurat di negeri itu. Perkembangan lanjut bersama Vanessa Mering. Vanessa. Baik, terima kasih Kai. Kerajaan Sarawak menjunjung kasih terhadap Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah atas pengisytiharan proklamasi darurat bagi negeri Sarawak serta memberikan sokongan penuh ke atas proklamasi darurat dan juga ordinan darurat bagi negeri ini yang akan berkuat kuasa mulai Isnin depan sehingga 2 Februari 2022. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dalam satu kenyataan media berkata, bagi pihak kerajaan Sarawak, beliau yakin bahawa keputusan dan tindakan yang di Pertuan Agong adalah selaras dengan pendirian kerajaan negeri untuk sentiasa memberikan keutamaan kepada dua perkara, iaitu menjaga keselamatan dan kebajikan rakyat negeri ini dan juga menegakkan amalan demokrasi berparlimen di Sarawak. Tambahnya dengan proklamasi darurat di negeri ini, maka pilihan raya umum PIA DRU Dewan Undangan Negeri DUN yang perlu diadakan dalam masa tertentu bolehlah ditangguhkan sehingga satu tarikh apabila keadaan COVID-19 telah mencapai tahap di mana dengan nasihat pihak kesihatan dan agensi berkaitan serta berdasarkan data saintifik adalah selamat untuk mengadakan pilihan raya negeri dan tidak lagi mendatangkan mudarat kepada rakyat Sarawak. Beliau memberitahu Sarawak menjunjung kasih dan mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang di-Pertuan Agong atas kebijaksanaan baginda dalam memastikan PRU Dun Sarawak boleh diadakan apabila keadaan pandemik di negeri ini sudah dapat dikawal dan tidak menjejaskan keselamatan rakyatnya. Datuk Patinggi Abang Johari turut menegaskan bagi memastikan amalan demokrasi berparlimen dijaga, mandat daripada rakyat Sarawak perlu didapatkan semula sebaik sahaja keadaan pandemik COVID-19 terkawal dan mengikuti isinkan. Proklamasi darurat di Sarawak sememangnya menjadi bayangan ataupun jangkaan kepada kerajaan negeri untuk menggantung pilihan raya negeri PRN ke-12 agar tidak dilangsungkan dalam masa terdekat berikutan pandemik COVID-19. Secara resminya saya tidak dapat mengatakan bahawa di Telaga ada keterlibat kerana kita belum menerima maklumat tersebut secara resminya daripada pihak SDMC. Namun demikian sekiranya sekiranya ada kita nak kita nak kita nak nasihatkan kepada penduduk kampung supaya sentiasa ber, berwaspada berwaspada mematuhi setiap kesepanduan yang disediakan oleh pihak kerajaan SDMC untuk kita sama-sama menjaga kesihatan keselamatan diri kita, keluarga kita dan seterusnya masyarakat masyarakat kita. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita semasa diminta mengulas mengenai proklamasi darurat di Sarawak selepas majlis penyerahan makanan basah Kampung Telaga Air, Kuching yang dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan. Tambah beliau, kerajaan negeri sedang berusaha memberikan vaksin lengkap kepada 2.2 juta penduduk yang layak agar kes baharu dapat dikurangkan. Datuk Dr. Abdul Rahman juga percaya proklamasi tersebut bukan satu kelebihan kepada Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN untuk mempersiapkan jentera. Namun katanya sejak pilihan raya yang lepas, ADUN di bawah pimpinan gabungan parti Sarawak GPS sentiasa turun padang untuk mendekati masyarakat masyarakat. Sementara itu, gabungan parti Sarawak GPS turut menjunjung kasih dan menyambut baik keprihatinan yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah yang mengisytiharkan proklamasi darurat di negeri Sarawak. Setiausaha Agong GPS Dato Sri Alexander Nantalingi berkata, proklamasi darurat tersebut adalah wajar dilaksanakan mengambil kira keselamatan dan nyawa rakyat yang belum bersedia untuk berhadapan dengan PRU Dun Sarawak disebabkan penularan wabak COVID-19 yang masih tinggi. Datuk Sri Alexander bagaimanapun berkata GPS dan seluruh rakyat Sarawak berharap keadaan akan menjadi semakin baik seiring dengan kejayaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan yang mana 100% populasi dewasa di Malaysia dijangka menerima dos lengkap vaksin pada Oktober ini. Perkembangan itu akan membolehkan banyak sekatan yang dilaksanakan dilonggarkan dan kehidupan rakyat akan kembali pulih seperti biasa secara berperingkat. Justeru dalam keadaan itu yang dipertuan agong mungkin berkenan untuk menamatkan proklamasi darurat lebih awal yang akan membolehkan PRU DUN Sarawak diadakan bagi membolehkan rakyat di negeri ini melaksanakan hak mereka. GPS turut menaruh sepenuh keyakinan di atas kebijaksanaan yang dipertuan agong dan yang dipertuan negeri Sarawak dalam perkara berkenaan. Dalam perkembangan sama, pengisytiharan proklamasi darurat di negeri Sarawak sekaligus memberi ruang kepada kerajaan negeri untuk mencapai sasaran imuniti kelompok menerusi program imunisasi COVID-19 Kebangsaan PIK. Penganalisis politik dan pensyarah kanan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Malaysia Sarawak Unimas Prof. Madya Dr. Nelson Ilan Mersad berkata ia bagi menjamin keselamatan rakyat yang akan menunaikan tanggungjawab dalam proses demokrasi demokrasi tahun depan. kelihatan bahawa momentum betul dari semua peringkat sama ada di peringkat bawahan ataupun ada di politik dan sebagainya dia macam ada slowing down, down sikit. Ya. Tapi itu bukan bermakna kita tidak berminat tentang menghidupkan demokrasi, tapi kita melihat bahawa demokrasi ini tidak akan pergi ke mana-mana kalau rakyatnya sakit tidak dapat melaksanakan turnout untuk mengundi itu kurang kerana orang takut untuk keluar mengundi dan sebagainya. Itu adalah satu implikasi yang sudah pastinya dapat dilihatlah kepada masyarakat di di serawahan. Selain itu, beliau menambah Suruhanjaya Pilihan Raya kini berperanan besar untuk bekerjasama dengan kerajaan negeri serta agensi berkaitan bagi memastikan prosedur operasi standard yang bersesuaian dapat dilaksanakan. Ia bukan sahaja mengambil kira aspek keselamatan, malah pelbagai cabaran termasuk berkaitan persepsi serta sikap patuh semua pihak yang terlibat. Profesor Madia Dr. Nielsen berkata demikian selepas ditemu bual menerusi bicara khas siaran langsung di Konti Sarawak FM di RTM Kuching perkembangan vaksinasi di Sarawak. Usaha vaksinasi besar-besaran di negeri ini mula menampakkan kesan positif. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Abang Haji Openg, ia berdasarkan kadar kematian dan kemasukan ke wad rawatan rapi serta kemasukan ke hospital akibat COVID-19 mencatatkan penurunan. Datuk Petinggi Abang Johari mendedahkan terdapat beberapa kawasan mencatatkan kadar pemvaksinan dos kedua melebihi 80%. Di Sarawak katanya kadar pemberian vaksin dos kedua juga telah mencapai tahap 65% populasi. Beliau turut mengulangi harapan untuk mencapai 80% penduduk negeri ini selesai mendapat dos lengkap menjelang Ogos ini. Walaupun kesnya menaik tapi kes yang ada ialah kategori 1 Dan saya ucap tahniah kepada seluruh rakyat Sarawak. So far we are sort of one of the best performing dari sudut vaksinasi. Datuk Patinggi Aman Johari bercakap pada sidang media selepas lawatan ke program pasukan vaksinasi perubatan Medan di Dewan Temenggung Masam di Nanga Jagau, Kenawit. Beliau memuji usaha Angkatan Tentera Malaysia yang telah melaksanakan program vaksinasi ke pedalaman Sarawak. Jelasnya usaha memberi suntikan vaksin ke pedalaman bukanlah mudah kerana terpaksa berdepan dengan keadaan geografi negeri ini yang mencabar. Setakat ini pasukan itu telah berjaya memberikan suntikan vaksin COVID-19 kepada lebih 7000 penduduk di pedalaman Sarawak. Seterusnya kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 30 Julai. Dengan itu sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Kai di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Vanessa dari Kuching, Sarawak. Kita akan berehat seketika. Berita wilayah Peka dan Beribawa kembali selepas ini. Wujud banyak kegiatan penipuan internet antaranya penyebaran berita tidak benar, penyamaran identiti dan penawaran perkhidmatan yang tidak wujud. Sifat lama media sosial yang boleh menyebarkan maklumat dengan laju dan penggunaan identiti rekaan menyebabkan ia semakin berleluasa. Jadilah pengguna yang bijak. Laporkan salah laku penggunaan internet. Dan ingat, berwaspada dan periksa kesahihan sesuatu berita atau maklumat sebelum membuat sebarang perkongsian. Untuk elakkan anda terpedaya, rujuk sumber yang sahih dan dipercayai. Sekiranya anda ragu-ragu, hentikan penyebaran. Bersama-sama kami, Bantras Berita Palsu. Bermula 2 Ogos di Lembah Kelang, pemberian vaksin menggunakan pendekatan hadir terus atau walk-in. Pendekatan datang awal dilayani lebih dahulu. Ini bergantung kepada kapasiti pusat pemberian vaksin PPV. Keutamaan vaksinasi akan diberi kepada individu berusia 40 tahun ke atas dan yang mempunyai komorbiditi serta belum mendapat janji temu, belum daftar atau batalkan janji temu. Menurut Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan PICK, Khairi Jamaluddin, sutikan akan dibuat secara berperingkat. Bagaimanapun, tegasnya tidak semua PPV menyediakan perkhidmatan sama. Senarai PPV yang menawarkan sutikan secara hadir terus ini akan dimaklumkan kelak. Untuk kita mengelak daripada masalah berita palsu bukan semua PPV uh, menerima walk-in. We will announce the list of PPVs in a couple of hours later. Which PPVs are open for walk-in? Bagi mereka yang berumur 18 tahun dan ke atas boleh membuat sutikan secara terus bermula 5 Ogos nanti. Khairi yakin 99% daripada individu dewasa di Lembah Kelang yang mendaftar akan menerima janji temu selewat-lewatnya esok. Polis sedang mengenal pasti individu yang terlibat dalam penganjuran perhimpunan bantahan di Dataran Merdeka hari ini. Ketua Polis Daerah Dangguangi, ACP Muhammad Zanal Abdullah berkata, tindakan susulan akan diambil dan siasatan mengikut Akta 342 Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Hasil pemantauan polis mendapati kesemua peserta protes memakai pelitup muka namun dari segi penjarakan fizikal agak tidak sukar dikawal. Masih melanggar perintah kawalan pergerakan iaitu tidak dibenarkan mana-mana orang untuk berhimpun di mana-mana tempat, mana-mana promis, mana-mana kawasan. Tidak dibenarkan sama sekali berhimpun. Jadi kita akan ambil tindakan susulan kemudian. Kira-kira 400 anak muda berkumpul di Dataran Merdeka sejak 10 pagi tadi sebagai manifestasi ketidakpuasan hati bagi mendesak perubahan dalam pentadbiran negara. Kumpulan individu berkenaan yang memakai baju hitam dilihat membawa bendera hitam selain sepanduk menunjukkan protes terhadap kerajaan serta replika jenazah. Bagaimanapun perhimpunan itu telah bersurai secara aman. Ikuti mesyuarat khas Pegang Ketiga Parlimen Malaysia ke-14 Di Dewan Rakyat pada 26 Julai hingga 2 Ogos 2021 Dan di Dewan Negara pada 3 Ogos hingga 5 Ogos 2021 Sesuara langsung dari Parlimen pada pukul 10 pagi hingga 12 tengah hari Di saluran TV1, saluran berita My 123 Bilangan pekerja industri selesai terima dos pertama vaksin di Kuala Muda menghampiri 8,000 orang. Perincian penuh program imunisasi industri COVID-19 kerjasama awam swasta PIKAS ini terus bersama Siti Zaida Osman langsung dari Kedah. Silakan Zaida. Terima kasih Kai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Inisiatif E10 Permit Pembinaan Ekspres dilancarkan dalam usaha untuk meningkatkan ekonomi dan produktiviti negeri Kedah. Inisiatif di bawah Kedah Produktif Kedah Digital ini bakal menyaksikan Kedah bangkit daripada pandemik COVID-19 dengan memudah cara permit pembinaan kepada pelabur berskala besar yang memilih untuk melabur di Kulim. Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah Datuk Paduka Ahmad Datuk Syekh Mahmud Naim berkata inisiatif E10 adalah inisiatif baharu permit pembinaan secara ekspres. Ia ditawarkan oleh pihak berkuasa tempatan Majlis Perbandaran Kulim Kedah MPKK kepada pelabur yang melabur lebih daripada 100 juta ringgit sebagai galakan kepada mereka supaya menyiapkan kerja-kerja pembinaan dalam tempoh 10 bulan atau suatu tempoh yang dipersetujui. Kerana di Kedah sedar betapa pentingnya kaedah peraturan pangkas ini dan ia akan memberi impak besar kepada pelabur, peniaga dan penduduk setempat bagi membuka peluang ekonomi rakyat. Saya, Selaku Siusa Kerajaan di Kedah, Nur Rahman, akan memastikan inisiatif ITAN ini turut diperluaskan di seluruh pihak berkuasa tempatan di negeri Kedah. Pengalaman baharu dan positif pada pihak pelabur dan pemain industri dalam proses pembinaan kilang yang bakal memberi keuntungan kepada semua pihak. Beliau menyatakannya selepas melancarkan inisiatif E10 secara dalam talian melalui Facebook rasmi Kerajaan Negeri Kedah. Hasil pelaksanaan inisiatif ini menyaksikan kilang milik Aspen Glove menjadi kilang pertama dapat beroperasi dan mendapat CJ penyiapan dan pematuhan CCC serta lesen perniagaan dalam masa 10 bulan. Dengan pembukaan kilang Aspen Glove di Kulim Industrial Corridor ini, dianggarkan sebanyak 2,500 peluang pekerjaan tersedia. Hampir 8,000 pekerja industri di daerah Kuala Muda telah menerima suntikan vaksin dos pertama di bawah program imunisasi industri COVID-19 kerjasama awam swasta PIKAS setakat ini. Pusat pemberian vaksin PPV PIKAS daerah Kuala Muda mula beroperasi di kilang Minabia Elektronik Motor Malaysia Sendirian Berhad, Sungai Petani sejak 26 Julai lalu. tujuan kita melakukan vaksinasi ini adalah supaya keyakinan pelabur akan terus akan berada di sini dan kita minta kita nak supaya pelabur yang sedia ada yang kekal di sini akan terus kekal dan mengembangkan lagi ni pelaburan mereka di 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 Kedah khususnya dan itulah uh, kita nak memastikan supaya komuniti uh, industri ini divaksinkan uh, sepenuhnya untuk mencapai uh, herd, uh, herd immunity di peringkat uh, di kalangan uh, industri. Beliau yang juga Ketua Pegawai Eksekutif Invest Kedah Berhad ditemui selepas meninjau PPV Pikas daerah Kuala Muda berkenaan. PPV Picas di Kilang ini akan melaksanakan pemberian dua dos vaksin kepada 50,000 warga industri berbanding sasaran awal 30,000 warga industri daerah Kuala Muda. Peningkatan susulan persetujuan Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi untuk menambah pemberian vaksin kepada Kedah daripada 130,000 dos kepada 220,000 dos seminggu. Sehingga kini hampir 30,000 pekerja industri di Kulim High Tech Park dan daerah Kuala Muda telah menerima dos pertama. Dan uh, sasaran kita supaya uh, pada akhirnya uh, semua masyarakat uh, industri ini dapat diimunisikan dengan suntikan uh, uh, suntikan vaksin satu dan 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 dua. Kita, kita jangkakan uh, pada uh, seawal seawalnya pada September tahun ini dan uh, dan kalau ada apa-apa uh, uh, kepelangan-kepelangan tertentu kemungkinan uh, kita sasarkan uh, hujung tahun ini kita dapat selesaikan uh, semua uh, 200,000 tuibu uh, sasaran yang kita jangkakan uh, pada tahun pada tahun ini lah. Selepas ini Pikas akan diperluas ke daerah Kubang Pasu melibatkan kira-kira 15000 pekerja industri dari daerah Kubang Pasu dan Kota Star. Penularan pandemik COVID-19 memberi kesan terhadap kehidupan pelbagai lapisan masyarakat. Situasi sama turut dialami bekas atlet OKU kebangsaan dari Kedah, Krisana Sri Uje, 41 tahun. Namun nasib atlet lawan pedang berkerusi roda yang pernah mengharumkan nama Malaysia apabila berjaya meraih pingat gangsa pada Kejohanan Sukan Para ASEAN Indonesia 2018 itu bertambah baik apabila menerima sumbangan kaki palsu Kaki palsu baru bernilai kira-kira RM30,000 itu diserahkan timbalan speaker Dun Kedah merangkap adun Pantai Merdeka Ahmad Fazli Hashim di rumah sewanya di Bandar Mutiara Sungai Petani. Kaki palsu ini hasil inisiatif Pertubuhan Kebajikan Ilmu dan Amal Selangor mengumpul dana. Beliau sebenarnya banyak memberikan sumbangan dalam arena sukan tanah air khususnya di Paralimpik negara dan banyak pencapaian yang beliau uh, telah sumbang untuk negara. Uh, jadi kita mengharapkan dengan sedikit sumbangan yang disampaikan itu uh, memberikan kelegaan, keselesaan kepada beliau untuk uh, menjalani kehidupan harian di samping meneruskan persiapan persediaan sebagai atlet Paralimpik negara. Sementara itu Krisana atau lebih dikenali sebagai Azmi Abu Hassan berkata kaki palsu baharu tersebut memberi keselesaan dan kemudahan kepadanya melakukan urusan harian. Ia termasuk menjalankan perniagaan menjual kuih-muih bagi menyara isteri dan dua anaknya. Kaki palsu yang dipakai sejak 28 tahun lalu mengalami kerosakan dan ia memberi kesukaran kepadanya untuk melakukan kerja-kerja berat. Jadi bila dapat baru ni selesa lah. Selesa lah, amat lah. Ha. Memudahkan usaha harian. Ha, memudah. Ha. Saya menegar kan, angkat barang kan. Saya okey, orang faham kan. Ha, angkat barang dia kudarat kena kuat sikit. Kalau kaki kuat, ha, boleh lah kan. Ha, tu, Alhamdulillah dengan kaki ni, insyaAllah. Maju lagi lah, orang kata. Wajar tu boleh cari rezeki time pandemik. Ha, pandemik ni pula kan. Ha, ramai orang tak ada kerja, saya yau walaupun okay Alhamdulillah boleh buat kerja kan, cari. Tuah ada kan? dapat rezeki pula, kereta pula. Ha, mudahlah bergerak untuk mega kan. Sebelum ini, Krisana turut menerima sebuah kenderaan terpakai yang disumbangkan NGO Muslim Care Malaysia Society. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Negeri Jelapang Padi untuk petang ini. Saya Siti Zaida Osman kembali bersama Kai di Angkasa Puri. Silakan Kai. Terima kasih Zaida dari Kedah. Kita ikuti perkembangan dari Sabah selepas ini. Pengurusan kontak rapat di rumah. Pertama, kontak rapat perlu dikuarantin selama 10 hari dari tarikh terakhir pendahan kepada kes positif. Kedua, kontak rapat hendaklah melakukan pemantauan kesihatan kendiri dalam tempoh tersebut. Ketiga, kontak rapat akan dihubungi untuk tujuan penilaian kesihatan dan pemberian perintah pengawasan dan pemerhatian mengikut pengaturan PKD masing-masing. Keempat, kontak rapat yang bergejala akan diberi keutamaan untuk ujian pengesanan COVID-19. Bilangan penduduk pedalaman terima suntikan vaksin terus bertambah di Sabah. Perincian semasa bersama Konstantin Palawan. Silakan. Baik Kai, program outreach badan bertindak imunisasi COVID-19 CITF yang diadakan di kampung Bukit Payung, Tuaran mendapat sambutan amat menggalakan apabila kira-kira 1,500 penduduk berjaya divaksinasi hari ini. Penerima vaksin merupakan penduduk daripada 46 buah kampung di kawasan Dun Pantai Dalit dan Karambunai, termasuk warga emas dan mereka yang hadir secara terus. Sebenarnya tidak juga takut-takutlah dan dia memang menunggulah untuk yang apa ni appointment untuk dapat vaksin ni. Ah uh, tidak juga dia normal ya. <laughs> Macam biasa saja. Okey. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah kena segala apa yang yang kita ragukan pada hari ini insyaallah vaksin ini akan menjadi satu pengubat pada masyarakat Program outreach CITF ini melibatkan pemberian suntikan dos pertama vaksin Sinovac yang dijalankan dengan kerjasama Jabatan Penerangan dan Unit Pemimpin dan Pembangunan Masyarakat Dun Pantai Dalit. Untuk mendekati mereka-mereka yang tidak tidak senang untuk sampai ke pusat-pusat menerima vaksin. Jadi inisiatif kita atau alternatif yang kita buat ialah kita buat di kawasan-kawasan di mana memberi kemudahan sedikit kepada mereka untuk sampai uh, ke tempat vaksinasi tanpa pergi begitu jauh. Kita sudah membuka pendaftaran dalam seminggu yang lalu uh, di mana setiap uh, ketua kampung JPKK dan pihak UPPM melibatkan pejabat daerah dan KKM mengambil nama di kawasan masing-masing untuk didaftarkan dan juga ada yang datang secara walk in dan kita akan pertimbangkan. Program outreach ini akan diteruskan ke kawasan lebih luas berikutan sambutan baik masyarakat. Sementara itu di Kota Marudu pula seramai 325 penduduk divaksinasi dalam program outreach CITF yang diadakan di pusat peranginan Teringai, Kampung Teringai Laut. Kesemua mereka menerima dos vak pertama vaksin jenis Sinovac. Turut membantu menyelaraskan program berkenaan pihak Jabatan Penerangan Sabah. Pengarahnya Nazira Abdullah berkata, melalui aktiviti promosi yang dijalankan, pihaknya mendapati penduduk di daerah ini memberi respon baik mengenai vaksinasi. Sambutan uh, outreach ni selain daripada bersasar, kita juga ada menyediakan untuk walk-in dan sambutan tu amat menggalakkan. So kita terbukti tadi almost dalam 2,285 yang kita daftar dan suntik kita suntik dan juga berbanding yang kita daftar 1,601. Turut meninjau program ini pembantu menteri pembangunan masyarakat dan kesejahteraan rakyat yang juga ahli dewan undangan negeri Matunggong Datu Julita Majungki. Semua penduduk khususnya yang tinggal di kawasan yang berhampiran ini, semua di kawasan ini supaya berhati-hati kita walaupun sudah dapat suntikan yang pertama ini janganlah kita lalai pula tidak mau jaga kita punya SOP sama ada di kampung kah bila berjumpa-jumpa kah jangan kita lupa untuk jaga SOP dan paling penting jangan lupa itu second dose. Tengok selalu kan itu kan yang telah diberi janji temu yang kedua itu. Kota Marudu mempunyai 55.100 penduduk layak menerima vaksin setakat 30 Julai 25% daripadanya telah menerima dos pertama dan 14% lengkap dua dos vaksin Sejak mula beroperasi 15 Jun lalu, Pusat Pemberian Vaksin PPV Wisma Wanita Kota Kinabalu menjalankan pemvaksinan seramai 12,155 penjawat awam kerajaan negeri yang merupakan 60% daripada jumlah keseluruhan penjawat awam negeri dan melibatkan pemberian suntikan dos pertama. Timbalan Pengarah Jabatan Hal Ehwal Wanita Sabah Jewa Haslina Ismail yang juga penyelaras suntikan bagi penjawat awam kerajaan negeri berkata, PPV ini mendapat sambutan menggalakkan sehingga mencapai 2,000 pengunjung sehari. Vaksinasi untuk di PPV Wisma Wanita ini memang amat menggalakkan. Memang ramai yang telah kita senaraikan hadir untuk mendapatkan vaksin. Kedua-duanya lah sama ada daripada kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan. Jelasnya Sabah mempunyai 20,051 penjawat awam kerajaan negeri yang berkhidmat dalam pelbagai agensi. Setakat ini hanya berbaki 3,521 lagi belum menerima suntikan vaksin. Haslina memaklumkan demikian ketika ditemui pemberita RTM di Wisma Wanita Kota Kinabalu. Tiga lelaki dalam kes curi bekalan elektrik di kawasan Inanam, Kota Kinabalu berjaya ditangkap di kawasan Setinggan, Kampung Bawang, Kelombong. Mereka antara 61 individu ditahan dalam Ops Bersepadu bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu dan Sabah Electricity Sdn Berhad SESB. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, SCP Muhammad Zaidi Abdullah memaklumkan tiga lelaki berkenaan dipercayai mengenakan bayaran kepada mereka yang ingin membuat penyambungan baharu atau penyambungan semula bekalan elektrik yang dipotong pihak SESB. Modus operandi digunakan teknik pancing iaitu menggantung cangkuk besi di kabel pencawang utama. Turut dirampas dalam operasi ini kabel elektrik pelbagai jenis seberat 30 kg yang digunakan untuk menyambung serta mencuri arus elektrik. Kes disiasat mengikut Seksyen 379 Kanun Keseksaan dan Seksyen 37 Akta Bekalan Elektrik 1990. Mereka yang ditahan dalam ops bersepadu ini terdiri 39 lelaki dan 22 wanita berusia 16 hingga 60 tahun. Peniaga di Bandar Satelit Labuk dan Sibugajaya di Sandakan digesa mewujudkan sebuah jawatan kuasa komuniti bertanggungjawab menyelaras aduan peniaga di kawasan berkenaan, ia khususnya berhubung kerosakan infrastruktur untuk dipanjangkan kepada Majlis Perbandaran Sandakan MPS. Anggota Dewan Undangan Negeri ADUN dilantik Suhaimi Nasir yang menyuarakan cadangan ini berkata ia sebagai pemudah cara kepada para peniaga menyalurkan permasalahan secara teratur dan sistematik. Buat masa ini hanya aduan individu secara lisan disalurkan kepada MPS. Sekiranya ada apa ni perlakunya karena tak ada ke pembentukan tersumbat ke laporkan kepada komuniti. So bila komuniti ini bertindak, orang bilang kami dapat orang bilang menerusi. Kalau semua komplain kita dengar dari semua pihak pekedai, itu kadang-kadang ada yang terlaksana, ada yang tidak dapat dilaksana. Suhaimi ditemui media ketika meninjau keadaan infrastruktur di kawasan komersial di Bandar Labuk dan Sibuga Jaya Sandakan. Beliau turut ditemani wakil peniaga, pihak MPS, Jabatan Peparitan dan Pembentungan Sandakan dan Amno Libaran. Ditanya mengenai aduan berhubung pوجudan bengkel kenderaan di kawasan berkenaan, Suhaimi berkata MPS akan mengenal pasti status bangunan dan lesen peniaga terlibat. Ketika tinjauan, beliau juga sempat menyampaikan empat unit penghawa dingin kepada sekolah jenis kebangsaan Sinhua di Batu Lapan Sandakan. Paparan tadi mengakhiri perkembangan dari Sabah petang ini bersama saya Konstantin Palawan perlu diingati jangkitan pandemik kini berada dalam komuniti amalkan pematuhan SOP yang ketat bagi membendung penularan kembali bersama Kai di Angkasa Puri silakan Baik, terima kasih Konstantin. Seterusnya, kita dapatkan dahulu laporan cuaca semasa untuk malam ini. Besar Johor Datu Hasni Muhammad menyarankan agar persoalan berkait ordina darurat dirujuk peruntukan undang-undang dan perlembagaan negara. Sebarang keputusan yang akan diambil kelak harus mengambil kira apa yang bakal berlaku di peringkat persekutuan dan perjalanan pentadbiran negeri selepas itu. Tumpuan kepada undang-undang uh, dan juga uh, perlembagaan menjadi uh, rujukan dan menjadi perkara yang penting untuk uh, ianya diterjemahkan. Jadi tindak tanduk uh, sama ada uh, peranan institusi raja, sama ada peranan kerajaan, ianya semua adalah berlandaskan kepada perlembagaan dan undang-undang negara. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan sumbangan bakul prihatin Majlis Perbandaran Pontian. Sebanyak 10,000 bakul disediakan kepada warga Pontian terkesan akibat COVID-19. Di PPV UITM Melaka Lendu, kelibat lelaki berbusana Melayu tradisional Jalur Gemilang menarik perhatian ramai. Muhammad Rahim Maskop, 52 tahun, hadir ke PPV itu untuk mendapatkan sutikan dos kedua di samping menunjukkan semangat cintakan negara. Busana ditempah khas untuk dipakai hari ini sekaligus menunjukkan rasa bangga menjadi warga Malaysia. Biasanya beliau akan menghias rumah dengan Jalur Gemilang serta menjelajah menggunakan basikal dengan berbusana Melayu Jalur Gemilang. Namun berbeza ketika negara dilanda pandemik ini Saya memang tiada tahun saya bertemakan selalu memang menggunakan kostum kemari kemerdekaan lah, menggunakan kostum jalur gemilang lah. Saya punya hobi ya. Kita mesti bangga dengan negara kita. Alhamdulillah diterima orang ramai, orang ramai beri tebukan gemuruh. Saya tak disangka kan. Saya hanya pakai kostum macam ni ya dengan penampilan saya macam ini. Muhammad Rahim yang menerima suntikan Sinovac mengajak orang ramai segera mendaftar mendapatkan suntikan vaksin dalam usaha membendung penularan virus. Peningkatan kes jangkitan COVID-19 mendorong sebuah syarikat swasta mencipta tiga unit makmal bergerak ujian saringan yang pertama di negara ini. Makmal dicipta syarikat farmaseutikal Hospi Plus Sendirian Berhad dengan kos RM8 juta ringgit untuk ditempatkan di zon merah dan lokasi perintah kawalan pergerakan diperketatkan. Ketua Pegawai Eksekutifnya David Fu berkata tiga unit makmal berkenaan telah ditempatkan di lokasi perintis kemaman. Keputusan segera dapat diperoleh pada hari sama serta lebih menjimatkan. Makmal dibina mengikut piawaian KKM dijangka akan mula beroperasi bulan depan selepas mendapat kelulusan kementerian. So kalau kita boleh buat ini control ini outbreak secara guna ini mobile lab. So kita boleh pergi taman ke taman. negeri ke negeri. So macam kita boleh lockdown sini Terengganu So kita boleh buat secara semua itu saringan dekat dalam Terengganu Tak payah keluar So lebih cepat, nanti lebih jimat, nanti lebih efektif lah Dijangka kesemua mamal berkenaan berupaya melakukan ujian saringan hingga 10,000 sampel sehari. Kustom Kelantan merampas 1.68 juta batang rokok seludup bernilai kira-kira RM332,000. Rampasan termasuk dua buah lori ini melibatkan nilai cukai berjumlah lebih 1.1 juta ringgit. Menurut pengarah JKDM Kelantan Muhammad Ragbi Mat Saud, rampasan dibuat opera, menerusi operasi bersepadu bersama pelbagai agensi yang dilancarkan pada 25 Julai. Menerusi kes kedua, pasukan operasi merampas sebuah kenderaan klon dipercayai diseludup dari Singapura melibatkan cukai RM38,000. Pemandu kenderaan juga ditahan. Siasatan mendapati kenderaan mengklon kenderaan tersebut yang didaftar di bawah Jabatan Pengakutan Jalan. Baiklah, laporan itu menutup berita wilayah petang ini. Jangan lupa kongsikan bersama kami sebarang aktiviti yang berlaku di tempat anda. Sebagai penutup paparan hari ini, sama-samalah kita mengenang dan menghargai pengorbanan para prajurit negara. Selamat Hari Pahlawan daripada saya Khairul Azwa Arba, Berita Wilayah peka dan Beribawa. Assalamualaikum dan salam hormat.